Halo halo selamat kembali ke channel Akariami Kot bersama saya Akariami jadi untuk kali ini kita nak uh, bincangkan berkaitan genetik algoritm okey di mana kita apply dia untuk menyelesaikan knapsack problem okey kalau kita tengok dekat sini kita ada satu bag di mana bag ini mempunyai berat limit sebanyak 3 kg so kita tak boleh lebih daripada itu dan kita ada satu set barangan okey di mana setiap barang ini mempunyai tiga properties iaitu nama, nilai dan juga berat. Okey, nilai ini lagi tinggi dia punya nilai dia lagi baguslah lagi kita nak. Tapi kita kena jaga-jaga apabila kita memilih barang sebab kita tak nak dia melebihi uh, limit berat ni. Given a set of items, find an optimum combination of item that give the maximum possible values while still satisfying the given constraint. So kita nak cari kombinasi barang di mana jumlah nilai dia uh, semaksimum yang mungkin dan kita kena pastikan jumlah berat dia ni tak melebihi dengan limit kita ni. So sini kita ada tiga contoh kombinasi. Okay, dia ada banyak lagi lah tapi kita ada tiga je. So kita ada satu aa, array of binary number kat sini. Satu kosong kosong satu. So satu ini menunjukkan bahawa kita akan ambil lah barang ni. Kosong ni kita tak ambil dia. So dalam kes ni kita ambil item 1 dan item 4. di mana jumlah berat dia adalah 2.3 kilogram. So dia masih di bawah uh, had dia lagi. Dan jumlah nilai yang kita ada kat sini adalah 9. Okey, kombinasi item yang kedua 1101. Kita ambil item 1, item 2 dan item 4 di mana jumlah berat yang kita ada dekat sini adalah 2.8 kg dan jumlah nilai dia adalah 12. Okey lagi baguslah. Maknanya ni lagi mantap. Sekarang kita tengok kombinasi item yang ketiga 0011. Kita ambil item 3 dan item 4. Okey, so kalau kita tengok jumlah nilai dia kat sini 1 tambah 4 iaitu 5. Berat dia telah pun melebihi limit Uh, jumlah berat dia adalah 4.3 kilogram so tak boleh lah disebabkan dia dah lebih limit kita terus assign kosong uh, mana dia uh, invalid lah Okay sekarang ni kita tengok coding dalam python so kita import random dalam kita punya main file kita ni lah lepas tu kita ada uh, user define module kat sini item so kita tengok apa yang kita buat dalam modul item ni so dalam modul item ni kita ada uh, random dan kita ada name tuple di mana kita ambil dia daripada modul collections. Uh, semua ni uh, in lah. Okay. Random dengan collection ni. So tak payah pip install apa-apa. Now kita create satu uh, variable kat sini item di mana ia merupakan satu name tuple yang ada tiga properties. Okay. Dia ada name, value dan weight berat. Uh, berdasarkan uh, soalan ni lah. Dekat bawah ni kita ada helper function, kita ada builder kita kat sini untuk generate items. So untuk soalan ini, okay, sebabkan kita ada empat item yang telah pun predefined dia punya nilai dia. So helper function ni tak penting sangat lah. Okay, ini kita akan bincang selepas ni. Okay, so apa helper function ni buat sebenarnya adalah, okay, dia akan generate item sebanyak n. Okay, kalau kita letak 100 maka dia akan generate 100 item berdasarkan empat variable ni lah. So nilai value dan weight ni dia akan assign secara random. Okay. Now kita patah balik ke kita punya main function. So kita dah bincang pasal kita punya modul item. Sekarang kita nak tengok kita punya constant. So first kali kita ada population limit di mana saya setkan kepada 5. Okay. Generation limit saya setkan kepada 50. Weight limit saya setkan kepada 3000. Kenapa 3000? Sebab uh, kalau kita tengok balik pada soalan weight limit kita ada 3 kg. Kenapa saya tak letak 3? Sebabnya saya tak nak ada nilai perpuluhan. Macam sini kita ada 0.5 kan. So saya convertkan dia kepada gram. So 3 kg 3000 gram lah. Okay. Now kita ada kita punya item set kita. Ada 4 item yang seperti mana dalam soalan ni lah. So item 1 value 5 berat 1000 gram. Now kita ada uh, dua constant yang korang first time jumpa lah kalau korang tengok pada video GA yang lepas kita tak ada constant ni tapi dalam kes ni kita uh, nak pakai dia so kita ada mutation probability di mana saya setkan kepada 0.15 apa makna yang kat sini maknanya mutation probability ni akan kawal kekerapan offspring tu untuk mutate ok nanti kita tengok kat bawah nanti okay. now kita ada constant tolerance so constant tolerance ini dia akan pastikan bahawa Uh, sekiranya selama tujuh generasi kita tidak mempunyai peningkatan ataupun perubahan dalam kita punya elemen maka dia akan give up dan dia akan return lah uh, the best after tujuh generasi tu Okay, sebabkan kita tak tahu target. Okay, video yang lepas kita ada target. Tapi yang ini kita tiada target. Okay, jadinya kita just check selama tujuh generasi. Kalau tiada perubahan, It just return. Sekarang ni kita tengok dalam kita punya function kat bawah ni kita ada create individual mana dia akan create kita punya binary uh, array ni. Now kita ada create population. So create population ni dia agak tak adalah rumit sangat tapi dia uh, upgrade sikit lah daripada video yang lepas di mana kita akan generate satu uh, senarai list di mana kita nak dia unik. Okay, kita tak nak ada duplicate bagi first time kita create population ni, kita tak nak ada duplicate macam ni nampak. Kalau macam case ni kita ada duplicate kan. So kita tak nak ada duplicate. lepas tu kita buat kita punya check ni sini. Okey, dekat sini kita ada fitness function. Ah digunakan untuk calculate kita punya fitness score lah. So kalau kita tengok kat sini kita ada variable berat dan juga nilai. Di mana kita check dekat sini bagi setiap individu, bagi setiap potential solution kita, okay, kita check state bagi setiap elemen dia. Okay, state ini kalau kita patah balik dekat sini, 1001, okay, ini yang saya highlight ini, ini adalah kita punya individual kita, kita punya potential solution. Okay, setiap bit dalam kita punya array ini, ini adalah kita punya state. Okay, satu maknanya kita kutip, kosong maknanya kita abaikan. So, sekiranya state dia kosong, Ok maka kita just skip kita punya calculation dekat bawah ni Okey. so kalau tidak maknanya state kita satulah sekarang ni Maka kita akan calculate lah kita akan calculate dia punya total berat Dan sekiranya berat tu dah melebihi uh, limit kita terus return kosong Kita tak payah buat calculation apa-apa lagi So kita terus return kosong Kalau tidak kita terus Uh, kira dia punya jumlah value lah dan kita akan return dia punya value total value dia sebagai kita punya fitness score now kita masuk dalam kita punya selection function okay? dua ni kita punya selection function so berbeza dengan video GA yang sebelum ini uh, untuk uh, knapsack problem ni saya nak pakai tournament selection Okay, kalau kita tengok kat sini first dia akan cari dua candidate daripada kita punya population now apa yang dia buat adalah dia kira dia punya fitness score bagi kedua-dua kandidat itu. Okey. Antara dua kandidat ni, siapa yang mempunyai fitness score tertinggi, aa, dia akan return lah, dia akan menang. So dalam kes ni, kalau kita tengok fitness satu, di mana ini adalah fitness score bagi kandidat satu. Kalau dia lebih daripada, daripada fitness score kandidat dua, maka kita return kandidat satu. Kalau tidak, kita return kandidat dua. So ini tournament selection. Dan dekat bawah ni kita uh, akan cari pasangan lah sebab kita nak uh, crossover kan dia. Now kita masuk ke dalam uh, kita punya crossover function. Kalau kita tengok dekat sini, kita ada sedikit adjustment compare to video GA sebelum ni. Kalau kita tengok sini, kalau probability yang kita dapat dekat sini bawah 0.5, maka kita punya offspring ni akan ambil genetik daripada parents 1. Kalau tidak dia ambil pada parents 2. Maknanya first part from this for loops kat sini dia akan construct satu offspring yang mana genetik dia purely from parents. Lepas itu baru berlaku mutasi. So sekiranya nilai random yang kita dapat ni di bawah ataupun sama dengan mutation probability kita maka offspring ini akan mengalami satu mutasi. So basically apa function mutate ni akan buat adalah first dia akan secara random pilih indeks mana dalam dia punya bit array tu untuk dia ubah. So dalam ni kita ada uh, empat elemen, empat bit kat sini kan. So dia akan pilih secara random mana satu dia nak uh, ubah. So dalam kes katakan dia nak ubah yang ini dan uh, nampak dekat sini dia akan flipkan dia. So daripada kosong ni dia akan jadi satu. Okay kalau dia satu dia akan flip jadi kosong. Okey, kalau korang tengok dekat sini, okey kita ada individual IDX. Ha, nampak ada tiba-tiba simbol panah ke atas ni. Ini adalah bitwise XOR operation. Di mana dia akan return satu hanya bila kedua-dua nilai ini berbeza. Okey, katakan individual IDX ni nilai dia satu. So sekarang ni nilai dia sama. 1 XOR 1 kan. Maka dia akan return kosong. Tapi katakan individual index ini merupakan kosong. So dia berbeza. Kosong XOR 1. Uh, Maka dia akan return 1. Okey kenapa kita pakai nilai 1 bukan kosong. Okey sebabnya kalau individual index ini nilai dia kosong. Okey sekarang ni kita ada kosong-kosong. Kedua-dua nilai ini adalah sama. Maka dia akan return kosong. Jadi kita tak nak dia return kosong, kita nak dia flipkan kosong tu kepada satu sebab tu kita pakai satu dekat sini. Seterusnya kita akan masuk dalam kita punya main function. Okay, ini kita punya main function. So dalam main function kita ni macam biasalah yang pertama sekali kita initialize kita punya population. Kita sortkan dia dan seterusnya apa yang kita buat adalah kita create dua variable dekat sini. Uh, tol sama dengan kosong dan juga pass best sama dengan uh, kita punya the, the best lah best from our population lepas kita sort ni. Okay, uh, kalau kita tengok dalam loop ni, okay, selagi mana kita tidak mencecah generation limit, kita akan loop untuk kita create new population. Dekat sini, okay, selagi mana new population kita ni belum mencecah population limit, maka kita akan dapatkan uh, offspring gunakan function crossover yang kita define dekat atas tadi. So, kalau korang perasan, masa kita baru initialize kita punya population dalam kita punya function create population ni okay, dia punya list tu adalah unique maknanya dia tiada duplicate tapi bila kita uh, teruskan ke next uh, population ada kat sini saya cut corner sikit lah uh, saya kurang rajin maka saya just terima je spring yang kita dapat tu okay. duplicate pun duplicate lah dan macam biasa lepas kita dah uh, siap kumpulkan kita punya population ni okay, Kita akan sortkan dia lah Fitness score tertinggi akan berada pada paling awal dalam kita punya list ni Now kita masuk kita punya termination uh, condition yang uh, berkaitan dengan kita punya tolerance tadi okay, Kita check Sekiranya uh, elemen terbaik dalam kita punya population baru ni sama dia dengan yang terbaik sebelum ni Maknanya kita tahu dia tiada perubahan. Okey. Bila kita nampak dia tak ada perubahan, maka kita akan increase yang kita punya tol ni. Tapi kalau kita nampak ada perubahan, kita terus resetkan kita punya tol ni kepada kosong. Kita reset balik dan kita assign lah perubahan yang baru tu kepada kita punya pass pass ni. Dan dekat bawah ni kita check. Sekiranya tol ni, okey kita tambah satu kan dan sekiranya kita tambah satu tambah satu sampailah kita mencecah tolerance ni. Maka ni kita kata, okey, Selama, kat atas ni kita set berapa, saya dah lupa lah 7, ok, selama 7 generasi Tiada perubahan Maka kita dah boleh give up mencari Dan dia akan return lah Population yang terkini tu sebagai population terbaik Ok, dekat nah, last kali ni dalam kita punya for loop ni Kita uh, setkan new population ni kepada Kita punya population Maknanya kita move on Ok, now kalau uh, saya try run Code ni ni Y so nampak selama tujuh generasi kalau kita tengok sini jawapan dia sama kan sama je jawapan dia selama tujuh generasi tak berubah-berubah dia give up kalau saya setkan uh, toleransi kepada sepuluh maknanya dia akan check selama sepuluh generasi kan kita tengok ni sepuluh generasi tak berubah baru dia give up okey kalau kita tengok uh, bagi saya run buat kali ketiga okey nampak ni jawapan kita dapat sini 12 dan ini combination dia 1101 dan okey kita dapat kita nampak sini 121101 um, dan mungkin mungkin inilah jawapan bagi kita punya problem kat sini ini adalah jawapan bagi optimal solution kita now let's uh, move on daripada soalan yang kita ada kat sini kepada contoh kita sendirilah So, kita nak pakai helper function kita tadi iaitu generate items dan kita cuba generate sebanyak 50 item minimum value 1, maximum value 5 minimum weight kita set kepada 100 dan maximum weight kita set kepada 750 gram now kita cuba run menggunakan item set yang baru ni so py kalau kita tengok dekat sini empat generasi ke 4, 43 dia give up tapi value dia still kosong. Okay, um, saya nak kena rendahkan ni sebab tak nampak. Okay sekarang ni baru nampak. So 50 generasi dan dia dah stop sebab kita punya generation limit sampai 50 sahaja. So saya nak increase kepada 1000. Oh sini dia terus stop sampai generasi ke-12 sebab okay, kalau kita tengok sini generasi satu dan generasi dua ni nilai dia dua puluh dua okey masuk generasi ketiga ni okey nilai dia naik dua puluh tiga dan kalau kita kiralah dua belas tolak dua maknanya sepuluh generasi tiada perubahan dia give up dan dia return dua puluh tiga sebagai value okey sekarang ni kita tengok kalau saya torahkan kepada torah 5, lima maknanya lima generasi dan kita tengok uh, untuk dua puluh lima item set so kita run yang ini so kita sampai generasi lima belas dan ada perubahan lah nampak sini ada perubahan so lepas tu kalau kita kat sini lima generasi 3, 4, 5, 5 generasi tanpa perubahan dan dia give up so cuba run sekali lagi tengok apa jadi so kalau kita increasekan generation kepada 15 apa jadi Okay now 15 generation tiada perubahan dia give Okay what if kalau saya increasekan kepada 25 uh, ataupun okay saya lupa pasal ini kita buat 7 generasi kita increasekan kita punya population limit kepada um, let's say kepada 25 okay now senang sikit kita dapat jawapan so 34 dan um, variable ni kita boleh tweak lah ok nak increase increase proportion limit ni lagi ke oops ok kalau kita nak increase proportion limit ni kepada uh, 50 ke ok ataupun kita nak increase kan kita punya mutation rate ni ke ok dan kita cuba run ok kita nampak ni so um, constant dekat sini, kita punya parameter dekat sini, ini uh, kita perlu carilah yang mana sesuai bagi soalan kita ni. Okay. So harap korang faham macam mana nak implement uh, GA ni bagi knapsack problem. Okay. Dan harap korang dapat idea lah uh, di mana untuk selection function ni dia bukan satu. Okay. Dia ada macam-macam selection function uh, cara selection je dan mutation ni pun dia bukan satu dia ada macam-macam dan uh, setiap pilihan tu dia bergantung lah kepada soalan ataupun korang punya idea and kalau korang perasan sekalipun dekat dalam ni kita tidak menggunakan elitism okay. the reason saya tak pakai elitism kat sini sebab saya dah pakai tournament selection dekat atas tu di mana kita akan pick the best candidate the best candidate yang ada ah uh, the best Uh, fitness score sampai di sini saja semoga kita berjumpa lagi